Kita test on dulu. Masalah dia bila dia on tu, dia running on off. Dia on sekejap dia off, Kalau kita tak tutup main power tu, dia running on off. Kadang-kadang 3-4 pagi, 5 pagi, ingatkan hantu lah. Tengok dia bunyi tek. Dah lama ni, tapi hari ni tak boleh on langsung. Biasa dia boleh on sekejap, nanti dia lama 3 jam baru dia ni. Start semalam dia tak nak on langsung, duduk main macam ni, on off. Dia buka, saya check apa semua, ingatkan rosak bot ke apa. Ni model York. Tu bunyi lagi. Bila dia bunyi, dia on sekejap, dia keluar 6 temperature 16 macam ni, tapi tak ada error apa. Tengok sekejap lagi, dia macam ada hantu. Sekejap on sendiri, sekejap off sendiri. Dia on, naik 16. Tak ada tekan apa. Kalau tak off dia punya main switch, dia on off macam tu. Dia on sekejap, lepas tu dia mati. Mentang-mentang ambil gambar ni, tak nak mati pula. Lama pula tunggu. Biasa sekejap lah. Biasa tek. Tak sempat compressor outdoor on, terus off. Tunggu sekejap lagi. Kat remote tak ada on tu. Remote tak on tu, tapi dia on sendiri. Ni tanda-tandanya apa ni, sensor, bukan sensor tak rosak ni, yang button untuk on off tu rosak. Okey, off power dulu. Part off power, kita check button on off tu. Dia ada kat depan ni. Ni button dia. Button ni ada ni macam first on. Button force on dekat indoor unit. Yang ni ada wire sini, pergi dekat port. Dia letak gam. Buka dulu wire ni. Kita cuba on. Dia on sendiri ke tak? Cek tengok dalam Lazada, boleh tahan juga harga bot tu, kat 200 juga. Boleh bypass ni, okey lah ni. Biasa kalau dia problem, kita on ni tu, dia betul bunyi tek. Okey, dia dah tak on dah. Kita cuba on. Okey. Ini model York. Ni model York Johnson Control. Cek dalam internet, tak ada error code apa semua. Susah juga.
Alang-alang dah buka tu. Kita cuci dah ni pakai plastik. Kita simple je buat. Plastik sampah. Potong tepi. Ada tong kat bawah. Tu tembak. Tembak. Tak payah pakai chemical. Nanti tak habis cuci, chemical makan tu, spoil. Pakai tak habis setahun nanti bocor. Cuci. Mula boleh buat sendiri. Bot tutup balut. Nanti kena bot. Air kata kat bawah. Turun kat situ. Kata. Sebelum pasang cover kita test dulu sekali. Nanti kan dah pasang, dah buka balik lah. Okay, tak bunyi lah. Dia ada problem dengan bunyi lah. Tek. Pakai remote baru on. Sebelum ni tak sempat nak tekan remote, dia on sendiri dah. Ya, alhamdulillah lah. Selamat lah. 100 lebih, dekat 200. Rezeki lah. Jumpa buat error. Benda ni lah yang rosak tu. Pening cari apa tu bunyi. Tek. Buka ni ada 6 skru. 1 2 3 ni 4 5 7 6. Siapa nak test tu boleh cubalah kalau jumpa error yang sama. Kalau ada rezeki okey tu. Selamat mencuba. Assalamualaikum.